Pertama saya kepada Indonesia ialah kerana mempunyai rakyat yang mempunyai semangat patriotik yang tinggi. Apabila sambutan Hari Kemerdekaan Indonesia, rakyat Indonesia akan mengibarkan bendera Indonesia dengan begitu megah. Di mana bukan sahaja sambutan di peringkat pusat, peringkat wilayah, peringkat daerah, bahkan di peringkat kampung sendiri. Ini sesuatu yang kita perlu contohi. Hal historical kali ini saya akan mereaksi sebuah video dari warga Malaysia yang sangat kagum terhadap patriotisme rakyat Indonesia yang menggunakan bahasa serta selalu intinya patriotik terhadap negaranya terdiri dari berbagai suku namun bisa berkomunikasi. Berbeda dengan Malaysia, kadang orang Malaysia sendiri malah menggunakan terjemah untuk menerjemahkan bahasanya sendiri karena kurang menguasai. Seperti apa kekaguman YouTuber Malaysia terhadap Indonesia? Langsung kita simak berikut. Konsep Melayu yang diterapkan di Malaysia merupakan penghinaan dan ancaman serius bagi bangsa Indonesia. Indonesia memahami kesulitan yang dihadapi oleh kaum Melayu Malaysia. Namun kita yakin bahwa Malaysia belum mampu membentuk satu bangsa dan satu bahasa, sehingga konsep Melayu yang mereka anut sebenarnya merupakan upaya untuk bersaing dengan kelompok etnis lainnya di Malaysia. Konsep ini sangat berbeda dengan prinsip dasar negara Indonesia yang menjunjung tinggi Bhinneka Tunggal Ika, di mana keberagaman suku dan budaya diakui dan dihargai. Oleh karena itu, konsep Melayu yang diterapkan di Malaysia dianggap menyesatkan dan dapat mengancam budaya dan identitas suku di Indonesia. Indonesia menolak keras konsep seperti Melayunisasi, Jawanisasi, atau Batakisasi karena itu akan merusak keragaman budaya dan identitas suku di Nusantara. Nah, kali ini ada video menarik yaitu dari seorang YouTuber asal Malaysia yang ternyata sangat mengerti tentang Indonesia. Dia mengulas mengenai sikap patriotik masyarakat Indonesia dan juga keberagaman budaya setiap sukunya. Kekaguman pertama saya kepada Indonesia ialah kerana mempunyai rakyat yang mempunyai semangat patriotik yang tinggi. Jika kita melihat setiap tahun apabila sambutan Hari Kemerdekaan Indonesia, rakyat Indonesia akan mengibarkan bendera Indonesia dengan begitu megah. Bahkan sambutan Hari Kemerdekaan Negara Indonesia telah diadakan dengan begitu meriah, di mana bukan sahaja sambutan di peringkat pusat, peringkat wilayah, peringkat daerah, bahkan di peringkat kampung sendiri. Ini sesuatu yang kita perlu contohi. Kemudian yang kedua, kita boleh tengok rakyat Indonesia begitu bangga dengan Pancasila. Berbeza dengan negara kita Malaysia, di mana rakyat Malaysia kebanyakannya langsung tidak mengingati rukun negara. Bahkan lebih malang, sebahagian kecil rakyat Malaysia sendiri tidak menguasai bahasa kebangsaan, sehingga di mahkamah mereka memerlukan penterjemah untuk menterjemahkan sendiri bahasa Melayu ke dalam bahasa ibunda mereka kerana mereka tidak faham langsung bahasa kebangsaan. Ini sangat malang bagi Malaysia, dan perkara ini berlaku kerana kurangnya semangat patriotik dalam diri rakyat Malaysia. Dan kalau kita tengok di Indonesia, bangsa-bangsa lain, orang Cina, orang India dan sebagainya, sekarang ini mereka mempraktikkan bahasa Indonesia dalam kehidupan mereka, walhal bercakap bahkan bercakap sesama ahli keluarga mereka. Okey, seterusnya kekaguman saya yang kedua ialah kerana Indonesia mempunyai pemimpin yang sangat tegas. Ya, yang saya maksudkan ialah Presiden Indonesia sekarang, iaitu Joko Widodo ataupun dikenali sebagai Jokowi.
Jika kita tanya rakyat Malaysia, siapakah Presiden Indonesia yang paling mereka kenal? Saya yakin pertama ialah Soekarno, yang kedua adalah Jokowi. Kekaguman yang ketiga saya kepada Indonesia ialah sikap rakyat Indonesia yang suka bekerja. Kalau kita tengok, ramai imigran ataupun pendatang ataupun pekerja yang datang bekerja di Malaysia. Namun, kebanyakan pekerja-pekerja tersebut adalah malas. Contoh yang jelas ialah Bangladesh. Ramai rakyat Bangladesh datang bekerja ke Malaysia, namun mereka ini selalu mendapatkan MC ataupun dalam erti kata lain cuba untuk ponteng kerja. Namun berbeza dengan orang Indonesia, mereka sangat rajin bekerja dan kebanyakan pekerja-pekerja Indonesia tersebut ada yang sudah menjadi tuan ataupun toke dekat negara kita. Okey, ini disebabkan usaha mereka. Kebanyakan orang Indonesia apabila mereka mempunyai modal, mereka akan menyewa tanah dan menanam tanah tersebut dengan pisang, kelapa dan sebagainya. Kemudian mereka akan mendapatkan hasil yang lebih banyak dan mereka akan terus menyewa tanah dan kemudian mereka menjadi toke di negara ini. Ini satu kelebihan rakyat Indonesia yang patut kita kagumi. Kekaguman saya kepada Indonesia nombor 4 ialah banyaknya ilmuwan yang lahir di Indonesia. Kita kena akui, memang kita Malaysia meninggalkan Indonesia jauh ke belakang dari segi pendidikan, terutamanya dalam bab prasarana dan juga kemudahan-kemudahan pendidikan yang ada di sekolah dan juga pusat pengajian tinggi di negara kita. Namun kita kena akui bahawa Indonesia banyak melahirkan ilmuwan dalam pelbagai bidang, antaranya muzik, sejarah, filologi dan juga sebagainya. Contoh yang jelas ialah Indonesia mempunyai seorang ilmuwan yang sangat hebat dalam bidang sejarah, iaitu Prof. Dr. Slamet Muljana, yang banyak mengkaji mengenai sejarah kerajaan Melayu, terutamanya kerajaan Guntala, Suwarnabumi dan juga kerajaan Sriwijaya. Dan sehingga sekarang ini Prof. Dr. Slamet Muljana merupakan antara sarjana Indonesia yang paling ramai dirujuk untuk kajian kerajaan Melayu Sriwijaya yang berpusat di Palembang. Kekaguman kelima saya kepada Indonesia dan juga yang terakhir, iaitu orang Indonesia merupakan bangsa yang mementingkan asal-usul mereka. Contohnya, kita boleh lihat di Indonesia, orang Jawa bangga dengan pakaian Jawanya, bangga dengan bahasa Jawanya. Orang Bugis juga bangga dengan badiknya, bangga dengan pakaiannya, bangga dengan bahasanya. Begitu juga orang Makassar, orang Bali, orang Melayu Medan, orang Melayu Palembang, orang Melayu Jambi dan sebagainya. Mereka begitu bangga. Apabila berjumpa, antara soalan pertama yang mereka tanya ialah, awak asal daripada mana, daripada suku mana, daripada ras mana, daripada bangsa mana. Itu berbeza dengan kita di Malaysia, di mana di Malaysia orang Jawa itu Melayu, orang Melayu itu Melayu, orang Mandaling itu Mandaling, orang Bugis itu Melayu. Itulah pandangan dari seorang YouTuber asal Malaysia tentang Indonesia. Jika pemimpin dan profesor Malaysia memiliki pemahaman serupa, mungkin tidak akan ada lagi gangguan terhadap bangsa dan bahasa Indonesia. Namun jika Profesor Melayu Malaysia hanya berpura-pura tidak memahami, bisa jadi mereka dengan sengaja mengganggu negara dan bangsa Indonesia. Oke, sekian video teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe. Bye.